Bismillah, begin game. From the beginning. For the best possible experience, use headphones, play in the dark and play the game alone. Ya, saya tiga-tiga syarat saya ada. Headphone, play in the dark dengan play the game alone. Alah, tak sempat baca. Hi, is Simon there? Ni dia, tajuk dia. Is Simon there? No, I'm not Simon. I'm Iwan. Hi, yes please. I'm looking for Simon. Is he there? Ya, yeah, aku mencari Simon. Dia kat situ ke? Okay. Terjaga. Mimpi ke? Oh, kena tekan. Oh. Kejap, kejap. Kenapa dia macam patah-patah eh? Alam. Why is my clock so high? So high up. I need a dining chair. Dining chair. Dining chair, kerusi meja makan kan? Press E to toggle the door. Door is locked. Oh. Dining chair. Yang kau pun satu lah jam pergi letak atas tu. Door is locked. Door is locked. Locked juga. Oh, ni dapur, dapur. Dining chair. Macam nak ambil? Press E. Oh, okay. Ini memang dia letak, sengaja letak jam tinggi-tinggi ni. Press I to open your inventory. Okay. Press I. Okay. Place kat sini ke? Oh, terkejut aku. Dia spawn macam tu je eh. Press E to turn off alarm clock. Okay. Bising je. Sekejap. Sekejap, geng. Saya show FPS. Enable. Berapa FPS ni? Saya rasa macam FPS rendah je. Ini mesti game tak optimize ni. Ke sebab bising eh? Disable vsync. Okay. Jom. Baru okay sikit. Tutup vsync baru okay. Doktor said. Nice high pitch. Belum lagi. Petang-petang kalau kau menjerit kat Wan memang kelakar. Dia bukan masalah petang ke malam. Dia jump scare tetap jump scare. Tapi kita tak apa. Kita pro player. Oh, telefon berbunyi. Hello? Hi, is Simon there? Hai, deja vu. Deja vu. Ni tadi kan dalam mimpi kita. Assignment dia. Kita ni assignment ke? Ke assignment? Ni apa objektif kita ni? Jap. Apa objektif kita? Explore je kot. Tadi pintu tu dah kunci. Ni boleh ke? Oh, lock juga. Did I missing something? Boleh lompat ke? Oh, tak boleh. CTRL pun tak boleh. Coffee, sugar. Oh, kerusi malas. Selamat datang semua. FPS ngedrop apa ni? Ngedrop ke? Habis Wan, nanti try lah main Genshin Impact. Genshin Impact saya tak minat lah orang. Saya tak minat RPG. Dia berbunyi sekali lagi. Berbunyi. Iwan lah petang lama dah ke? Baru start Amy. Baru je. Oi. Oh. Siapa tu? Close window before all the cold gets in. Oh, janganlah jump scare. Mana channel nak close? Press E. Wee! Shit, hurry and check. If the front door is locked. Front door. Front door. Front door. Lock kan? Door is locked. Front door ni kan? Ke yang belakang tadi? Ke yang ni? Lock, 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 lock. Lock, lock, lock. Huh. Awal bye jump scare dia. Itulah. Bismillah. Hi, is Simon there? No, no, no. I'm not Simon. I'm assignment. Ada orang cuba buka lah nampak tu. Dia cuba tarik lah. There is a gun in my bedroom closet. I need to grab that.
Bedroom closet. Mana mana bedroom? Oh ni bedroom. Eh, ni ruang tamu. Bedroom kat mana? Astaghfirullah. Aku panik, aku panik. Dia psycho ke ni? Macam mana nak buka? Bedroom mana? Bedroom. Eh, tolonglah jangan masuk. Bedroom. Kena cari kunci dulu ke? Ya, selalunya dia letak kat mana kunci? Kalau aku jadi owner, aku letak kunci kat mana eh? Dekat mana? Dekat mana? Ke ni bedroom? Ni bukan bedroom kan? Ni ruang tamu. Bedroom closet, amari pakaian. Di mana weh? Ai! Ah, sudah. Siapa buka pintu ni? Oh, ni buka pintu ni. Ni ke? Bang, aku takut kena jump scare lah. Relax, relax. Dah check semua bilik berkunci, kawan? Semua bilik berkunci? Ah, ni tiba-tiba buka. Bapak gelap, doh. An empty picture frame. Closet eh. Ni lampu apa ni? Shit, I need to call the police. Nak kena call polis pula dah. Allah, Allah. Allah, Allah. Allah! Allah. Allahu Akbar! Buka pula. Allah, Allah, Allah. Allah, call polis. Call polis. Call polis, call polis. Hello polis. I'm fucked up. Ah shit. Siapa ni? Macam mana? Itu apa? Hei, aku takutlah. Jap. Jap, kita ambil gun. Mana gun kita? Eh. Okay, ada telefon berbunyi. Telefon berbunyi. Hai. Hai, yes please. I'm looking for Simon. Simon. Siapa yang call ni? Maka dengan itu Iwan pun gopoh-gapoh. Find who is in the house. Alamak, kita kena cari pula siapa dalam rumah. Bismillah. I will freeze if I leave. Boleh buka ke? Oh, lock. Tapi macam ni dia boleh masuk. Allahu Akbar. Kita kena check geng. Dia nyorok kat mana. Siapa eh? Agak-agak psycho eh. Aku hantu okey lagi. Ni game seram ke psycho ni? Ah, psycho kot rasanya ni. Kan? Dia hantu okey lagi. Jangan psycho. Macam Face to Freedom tu. Assalamualaikum. Hello. Is anybody there? Saya rasa dia nyorok dalam bilik ni lah. Sebab bilik ni kan gelap. Kan? Betul tak? Betul tak? Saya rasa di dalam tu. Oh, kat luar saji, Mat. Dia duduk tempat perumahan. Bukannya perumahan ni. Apa ni? Ni Rusia ke mana ni? Morocco. Ni game psychological horror. Dia kot. Rasa je lah. Hayo, Mak, aku dengar aku bising lagi dia naik hantu. Hey. Game ni kena buat apa? Kita macam tadi lah. Saya pun tak tahu nak buat apa. Ada orang nak kacau kita. Ha, macam tu lah. Kejap.
Oh, lampu ni, lampu. Astaghfirullah, patutlah gelap. Ada gun ni kata dalam closet. Alamak, amari dah terbuka. Hide. Dia suruh kita hide ke? Hello? Anybody there? Macam mana kita nak crouch? Press E, open box. This box is locked. There is an insert above. Insert above. Ni apa? Press E to pick up piece of paper. Eh, gambar apa ni? A torn picture. Gambar yang koyak. Hello? Ni lukisan apa? Kejap. Kejap lah. Dia kata ada gun dalam closet. Tapi closet dah terbuka. Maknanya ada orang dah masuk. Astaghfirullah. Bang takut. Relax dah Mia. Benda boleh settle. Benda boleh settle. Press F to turn the flashlight. Benda boleh settle dah Mia. The key to the storage is in the kitchen. Astaghfirullah. Game ni pendek tau. Tapi walaupun pendek, boleh tahan game ni. Assalamualaikum. Saya datang ni. Hello. Bunyi-bunyi apa tu? Dalam ni lah. Sekejap. Kita bismillah geng. Kita cuba pergi dapur untuk cari kunci. Sebab dia cakap kunci dekat dapur. Kunci dekat kitchen. Inilah kitchen. Sekejap, kita kena cari betul-betul lah. Korang kena jadi mata saya. Kalau yang nampak kunci, bagi tahu tau. Kunci kat tingkat dapur. Oh, macam mana Syed tahu? Habis dah mula horror dia tu. Kunci kat tingkat dapur tu. Okey, okey. Aku tutup mata tadi. Allah, ini kita nak pergi ke? Confirm ke kita nak pergi? Ini mesti lah ada apa-apa ni. Wah, ada orang mengendap. Lari. Kau orang nampak? Sebab dah tengok orang lain main. Oh, ya. Yeah. Mak, dia mengendap. Aku dah agak dah. Nice. Abang memang jangan kegogoran tau. Gorgon. Oh, bismillah. Sabar wan, nanti kita orang pun wah-wah-wah sekali. Pergi on generator bang. Assalamualaikum. Tapi benda apa tu tadi? Tinggi semacam tu. Tu hantu ke? Manusia ke? Gorgon ke? Mr. X. Mr. X eh. Generator kat mana? Sekejap, kita dapat kunci. Rasa kena buka kotak dulu ni. Hello. Press E. Okay, use. Macam mana nak use? A key for the storage room. Oh, bukan ni lah kunci ni. Ke macam mana ni? Kita dah ada dah kunci. Oh, bukan ni eh? Bukan ni eh, geng? Alamak, habis jump scare. Mr. X salah server. Generator. Mr. X salah server. Generator ada dalam bilik yang berkunci tu kot. Oh, kunci ni untuk bilik. Storage room. Betul. Pergi storage lawan. Okay. Saya ingat benda tu. Oh, dah terbuka. Behind you. Korang nampak tak? Bismillah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. La hawla wa la quwata illa billah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Subhanallah. Walhamdulillah. Wa la ilaha illallah wa Allahu akbar. Allahu akbar. Behind you. Behind you. Press E to use. Ha? Ni benda apa ni?
Ini benda apa ni? Oh, ni ke generator? Behind you, your fault. Salah kau. This is all your fault. This is all you, your fault. Salah aku, apa aku buat? Tutup mata guys, buka generator dulu, okay. Apa aku buat? Oh shit, shit. Dia main kerusi, dia main kerusi. I am going to rip you apart. What? What I did wrong? Ah. Hello. Macam mana kerusi ni berada? Dia psycho kan tu? Ha, yang macam jam tu abang kena samakan jadi satu line. Oh. Ni game apa? Game tajuk dia Assignment There. Kena samakan semua jarum tu jadi satu line. Sama macam puzzle receiver hari tu yang kena samakan line tu. Okay, okay, okay. Oh, telefon. Telefon berbunyi. Ada Gorgon dalam bahaya. Simon there? Daripada tadi kau call aku Simon there, Simon there. Wrong number. Samakan line eh. Buat sekarang ke? Allah. Allahu Akbar. Ada darah. Aduh, door is locked. Macam mana ni? Chat. Masuk ni ke? Wih, teruk wih. Masuk ni ke? Mana lampunya? Eh, aku tutup buat apa? Mana puzzle tadi? Jam. Oh, ni lampu. Kena samakan lain ni ke? Sailor kot, Wan. Sailor? Simon says don't be scared. Turn on switch lampu tu. Okay, okay. Oh, kita kena samakan dekat line tu eh. Dekat line hijau tu eh. Sekejap eh. Satu. Dua. Alamak, tak dapat. Lain sekali, lain sekali. Satu. Dua. Tiga. Yes. Allah, Allah. Dapat apa ni? Oh, gambar. Oh, gambar perempuan. Ah, misteri. Siapakah misteri? Siapakah perempuan ni? Aduh, dia kena hempuk dalam tu. Kenapa tu? Kau buat apa? Okay, kita dapat gambar. Dapat gambar masuk bilik ni ke? Hello. Letak ni kot. Ah, betul. A photo is forming. Kita kena cari lagi gambar. Dalam hari clear eh. Wih. Hide. Oh, ni hide tadi. Okay, amari clear. Aku seriau tu lah amari ni. Seriau bang. Hati-hati bang, ada stalker. Ha, itulah. Dia nampak kita, kita tak nampak dia. Siapa dalam tu? Gorgon. Sekejap. Lepas ni kita nak ke mana? Kita kena explore. Tiba-tiba TV menyala. Siapa tu? What the hell is happening? Boleh tutup ke? Tak boleh. Apa tu? Press E to toggle light. Sekejap. Ni ada apa-apa ke ni? Sebab lampu warna purple ni selalu ada apa-apa yang nampak. Gelap siap. Buka je lah. Sekejap. Kalau kita tutup lampu ni ada apa-apa tak? Tak ada. Ha, sebab dia nampak macam warna purple ni kan? Kalau tutup lampu. Hai Wan, hai Izzati. Soccer tu dalam bilik yang ada darah tu ke? Mungkin. Mungkin dia dalam tu. Dalam ni. Tapi tak boleh buka lagi. Ada vibe Fears to Fathom. Episode 3 kan? Fears to Fathom ni episode 1. Episode 1 bukan episode 3.
Dia lebih kurang episod 1 yang masa ni tu. Ada orang misteri berdiri depan rumah tu. Assalamualaikum. Rumah aku bagi salam. Oh. Bapak gelapnya. Sekejap. Kita mencari clue. Kita mencari clue. Tadi dia suruh kita buat apa eh? Tingkap clear eh. Tingkap clear. Kejap. Bilik tu tak boleh masuk. Dapur tak ada apa. Oh. Oh, dia buka dah. Betul. Psychological horror kan macam ni. Dia sengaja suruh kita jalan-jalan dulu. Game ni pasal apa? Pasal ada orang masuk rumah kita. Tapi kita tak tahu siapa. Lepas tu dia contoh-contoh dinding. Alamak. Ada Gorgon dalam bahaya. Tak boleh masuk ke? Hello, hello. Saya nak masuk. Tak boleh. Tapi ni cakap behind you. Sekejap, kalau tutup apa jadi eh? Eh, gelap lah. Akus. Eh, ya Allah. Kenapa tiba-tiba jantung berdebar tu? Tak ada adab eh masuk rumah orang lepas tu conteng ah, itulah. Aduh, dia mesti dekat sini. Dia mesti dekat area-area sini ni. Dia mesti dekat dalam bilik ni. Tingkap. Tingkap clear. Akan clear. Dia mesti dalam ni punya lah. Eh, belakang pintu ni agak-agak. Sekejap. Okey, tak ada, tak ada, tak ada. Ni belakang ni, tak ada. Dalam hari. Dalam hari. Wan main lampu wan, auto jumpscare. Jangan, jangan cari pasal. Belakang ni, clear. Oh, oh boleh nyorok sini. Tu yang dia cakap ahad tu. Oh, nanti saya rasa kita kena nyorok lah kat sini. Kan? Saya rasa lah. YOLO, YOLO. Asal aku pula yang berdebar ni. Relax. Semua boleh settle. Sekejap. Ni suis apa ni? Oh, belakang ni pun ada tempat juga. Boleh masuk ke? Tak boleh. Ke kena tutup TV ni? Sekejap eh. Kita pusing-pusing jalan-jalan sekejap. Tak ada apa lagi. Aduh. Seram dah nak lalu sini. Ni kenapa dia tulis behind you? Nak try jalan dalam gelap ke? Ni kerusi kat sini boleh panjat? Oh, tak boleh. Ingat nah, ni atas siling ni ada apa-apa. Tak ada apa pun. Sekejap. Dia sengaja suruh kita explore jalan-jalan dulu ni. Pukul berapa? 11. Ui, lajunya jam dia jalan. Kita nak jalan dalam gelap tak? Tutup semua elektrik. Aduh, pintu ni. Risau jadi nyorok belakang ni. Nak jalan dalam gelap tak? Komen, tengok komen saya atas tu bang, mana? Baca komen saya bang Wan. Tengok dalam bilik yang ada dia buka tadi tu bang Wan. Oh, tapi tak boleh masuk. Sad. Tapi tak boleh masuk. Ni, bilik ni. Macam mana nak masuk? Ni apa ni? Tak boleh masuk. Ha, dia buka pintu sekerat. Tak boleh buka. Macam mana nak buka eh? Tengok je. Tengok dalam ni. Ah, memang tak boleh masuk. Kena tengok je. Allahuakbar. Tengok macam ni ke? Tengok macam ni. Tengok ni. Sekejap.
jump scare. Tengok, tengok macam ni ke? Tangan buat. Tak boleh tu, tak boleh, tak boleh. Game ni tak boleh bincang ni. Tak boleh buat bincang. Tengok macam mana? Tu bukan, bukan tengok tu kan. Macam nak tengok? Macam ni ke? Flashlight pun tak ada. Tengok je sampai ada benda jadi. Oh, tengok macam ni je. Serius lah, tengok. Tak boleh buka. Aduh, kenapa dia tak tarik pintu ni? Aku tak nak tengok tapi nak tengok. Kena tengok dalam gelap tu. Jangan tengok jauh macam tu. Oh, tengok macam ni. Bodoh, bodoh, bodoh. Apa benda? Hide, hide, hide. Eh, kita kat mana dulu? Salah jalan lah. Dai, dai, dai. Dai, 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 dai. Hide mana? Nak hide mana? Hide belakang mari. Cepatlah. Salah jalan tu bang. Serius ke? Kat ni kan? Sebenarnya ada benda tutup pintu tu tadi tapi abang pusing belah kiri jadi tak nampak benda tu. Oh. Ni kita kena hide sampai bila geng? Saya tak nampak apa ni. Kalau pasal flashlight apa jadi eh? Nak pasal flashlight? Nak hide sampai bila ni? Allahu Akbar. Macam mana ni? Nak buka flashlight ke? Berdebar gila. Betul kan saya nyorok belakang mari ni? Sebab saya ingat dia tu lihat tadi tu saya lari kat sini tu. Hantu tu tahu kalau aku tutup mata kan. Hantu tahu eh. Dengan macam-macam. Tak ada dah kot. Ada benda ke? Dia cakap hide ke kan? Hide je. Aduh, elektrik dah tak ada. Kita kena keluar ni. Try pergi dapur. Boleh on flashlight tak? Boleh on flashlight tak? Macam ni saya harap benda ni je. Tak ada orang kan. Clear, clear, clear. Bismillah, bismillah. Macam mana ni? Betul ke ni? Bang, try buka generator. On je, one, go, go, one. Try buka generator. Hello, assalamualaikum. Assalamualaikum. Aduh, bunyi apa tu? Bunyi apa? Tak boleh on lah. Bunyi apa? Allah. Kita dah pergi dapur eh. Hello. Hello. Hadir. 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 Hadir, hadir. Ada apa ni? Ada apa kat dapur? Ubat-ubatan. Kena pergi dapur rasanya. Lepas tu dia on sendiri balik elektrik. Ah, betul. Dah on dah. Okay, lepas tu. Oh, oh. Aku panik. Aku panik. Aku panik. Hello.
Aduh mak, aduh mak. Game ni demo ke chat? Bukan, game full lah ni. Kehadiran mempepadah. Pergi balik bil kat bilik gelap tu. Bilik gelap ni. Huh, VIP. Dia tolong bukakan pintu. VIP lah. Dia tahu pro player nak masuk. Dia tolong bukakan pintu. Mana lampu? Wow, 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 wow. Eh, jap, jap, jap. Scene ni korang tak boleh tengok. Jap. Kejap, nasib baik. Kejap lagi, eh. Scene ni korang tak boleh tengok. Kejap, kejap. Sorry, sorry, sorry. Okay, dah, dah, dah. Sorry, sorry, sorry. Kejap lagi, Kang. Tahu je lah kita stream dekat platform yang sensitif. Apa ni? Press, press E to pick up item. Item apa? Apa tu, eh? Wah, ada safe. Oh, kena cari kod pula dah. Apa kodnya? Mana saya tahu. Kena dapat kod dulu lah ni. Oh, ada surat. Press E to pick up note. Note tu dia apa? I cut, I bled, I cried, I scream. What have I done? What I have done change me. Change me indeed. I cut, I bled, I bled, I cried, I scream. Apa maksudnya tu? Ada apa bang? Ada scene yang tak elok lah. Tak boleh cakap. Alah, baru nak tengok. Tak boleh. Nanti saya kena cuti ni. Faham-faham je lah, eh. Kalau orang dah terlampau tension, apa yang dia buat? Ha, macam tu lah scene tu tadi. Tolong member nak masuk pintu. Iwan, aku balik kerja. Rupanya kau live. aku live. Aduh, sorry, sorry Nur. Kau tak dapat noti, eh? Dia apa ni, Wan? Tajuk dia assignment there. Simon ada kat situ ke? Ha, tu dia. Aduh, Abang Iwan, jantung aku. Tolonglah jangan menjerit jantung aku. Sabar, sabar. Kita kena cari password jap nak buka peti safe. Agak-agak password dia mesti dekat dinding-dinding kan? Kan ada buku. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kejap, kejap. Dia mesti ada password ni dekat-dekat sini ni saya rasa. Tak ada lah. Tak ada lah. Ni buku apa ni? Atas meja. Sekejap, kita try usah. 43501. Kod dia 4350. Macam mana kau tahu? Dekat mana kod dia? Macam mana kau tahu, Syad? Aku nak tahu. Aku nak tahu macam mana kau tahu. Nur, thank you Nur. GG. 4350. Kat mana kau jumpa? Kat mana kau jumpa Syad? Dalam ni ke? Tak ada. Thank you Nur. Pukul 4. Oh, jam, eh. Ke bukan? Sekejap, saya nak try cari. Macam mana Syad boleh tahu password dia 4350? Baru best kan kalau kita cari punca password tu. Kat mana agaknya? Dapur tak ada apa. Ke dekat surat? Tak ada, bukan. Ni cakap pasal lain. Syak tadi tu kan. Itulah, aku tanya dia tak jawab. Dekat mana dia dapat password? Sekejap, kita cari punca password tu jumpa kat mana. Kalau tak jumpa sangat baru kita masuk. Sekejap, ke dekat buku-buku ni? Tadi dah tengok dah rasanya. Kena panjat.
Studio 29 regulation. Saya dapat YT je kod dia. Orang main speedrun. Oh. Speedrun tapi tak tahulah punca kat mana. Sekejap, agak-agak dekat mana. Oh, buka ni. Oh, untuk tu lah. Apa ni? Jacket apa ni? A thin folded jacket. Not the best for this weather, but enough to prevent damage. Oh, exit the house. Ha, ni dia cakap boleh keluar rumah. Mungkin keluar rumah dulu kot. Ha, sebab kod dah tak ada. Sekejap, kita try keluar rumah dulu. Baru kita buka peti. Rasanya lah. Ni pun tak ada kod. Sekejap, kita try keluar rumah. Hey, bismillah. Game apa pula ni? Game assignment there. Oh. Bismillah. Tak boleh buka flashlight eh. Wah, ini macam tempat yang sama. Kitchen kita kan tu. Kerusi kan. Bismillah, bismillah. Oh, ada note. Press E to pick up. Oh, ni lah passwordnya. Eh, oh, bukan. It is all my fault. Ini semua salah aku. Salah apa? Haa, ni nak patah balik ni selalunya. Takkan dia nak bagi kita jalan dengan tenang macam tu kan? Alamak. Jump scare. Oh, tu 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 tu. Siapa tu? Ya Allah, aku rapat muka dengan skrin. Siapa tadi jalan tadi? Korang nampak? Patah balik secara membelakang kan? Ada orang jalan lah tadi. Oh. Oh, dia buat huara rumah kita. Dah bersepah. Tadi tu tak jatuh kan? Lukisan tak jatuh. Jap, jap, jap. Mana dia? Mana dia eh? Sekejap, ni tak boleh buka ke? Tak boleh. Ada orang tadi. Tak nampak bang. Tak nampak. Ada orang tadi. Ah, ni dah lain dah rumah kita nampak. Dia cari apa ni? Dia mesti dalam bilik. Oh, tingkap dah tak nampak luar dah. Dia kunci kita. 1234 1234. Eh, tadi nombor ni lain kan? 98765 4321. Oh, yang atas ni tadi. Bawah ni. Okay. Dalam bilik ni saya rasa ni. Hello. Belakang pintu. Awas, awas belakang pintu. Oh, okay, takde. Dalam mari. Dalam mari clear. Okay. Ke sini password. Jap. Kita explore explore kejap. Oh, telefon berbunyi.
Ada Gorgon dalam bahaya. Hai, Simon there. Confirm je dah. Oh. He's not there anymore. Can I call back later? Cari dat one untuk dapat password. Oh, cari dat. Itulah gorgonnya. Siapa tu? Saya tamak ke tu? Terkejut. Terkejut. Kena pergi basement kalau nak cari ikut. Basement kat mana pula? Oh, ni dia dah kunci. Dah kat basement. Oh, wow, kena muncul diri. Basement eh? Dekat sini ke ada jalan? Apa gelap. He's not there anymore. Apa maksudnya? Basement ada dekat belakang amari buku. Oh. Ai. Daripada tadi ke pintu ni ada kat sini? Tadi tak ada kan? Door is locked. Tak, kena cari kunci lah ni. Ke boleh pakai ni? Ni storage room. Sekejap. Kuncinya dekat mana? Oh! Astaghfirullah. Gorgon tu gerak kan? Gorgon tu gerak kan? Oh, amari. Tadi memang tak ada kan? Santai. Santailah sayangku. Aduh lah. Kegelapan malam. Di kesunyian malam. Ni apa tu? Tapak kaki Mr. X ni. Kan? Tapak kaki Mr. X punya ni. Step. Kat mana kunci? Apa orang kegogoran? Gorgon. Gorgon berbunyi. Bismillah. Dekat mana kuncinya? Dah gelap. Sekejap. Kalau kita ni, dia mesti bercahaya kan dalam gelap. Ah, itulah kelebihan dia. Sekejap. Okay, ni tak ada. Dapur clear. Kan, rasanya dia bercahaya. Kalau kat sini. Haa, macam ni lah. Dia bercahaya macam purple ni. Kalau benda yang kita boleh interact. Ada kelebihan juga ni. Gelap ni. Ni? Tak ada juga. Kita kena buka lampu dulu. Behind you. Tak boleh dah buka lampu. Aduh. Ha, baru boleh pergi basement. Terus pergi ke? Dah buka dah. Oh. Tak payah cari kunci. Allah. Allahu Akbar.
Bilik apa? Oh, ni bilik apa pula? Oh, door is locked. Oh, I hate this. Mantap bah, mantap. Benda apa ni? Reda, thank you Reda. TGIF. Oh, dia kalau buka ni, tutup ni ada keluar lagu, lagu ni, lagu seram. Dia mesti tunggu punya lah kat depan ni. Tapi tak apa, kita pro player. Santai, santailah sayangku. Santai eh, santai. Aku datang, aku tak kacau kau. Cuba nak siasat rumah ni je. Pick up note. Pick up note, note apa ni? My inner demon, they follow me and watch me every move. Sometimes they even hurt me. Alamak, syaitan dalam diri dia. Tutup mata dulu bang. TGIF, TGIF, we want one piece. No, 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 no. Ku menangis. Menangis eh, Aura. Pergi depan nanti ada kerusi. Oh, yang ni, kerusi ni. Medina, thank you Medina. Oh, Rena payung treasure box, gang. Jangan lupa claim. Oh, aku ambil paling hujung ni. Ada apa ni? We want even perfect bitch. Allah. Ada lagi ke? Oh. Wow! Wow. Bang. Abang okey bang? Sinilah abang akan jumpa kod dia. YOLO! Hey, dia baik lah. Oh, belakang ni ke kodnya? Oh, ni. Belakang ni. 5. 5 je nampak. Hey, dia betul. Betul ke? Mana kod? Belakang badan dia eh? Kod dia ada kat belakang badan dia. 5. 5. 5, 4. Ni 4 eh? Mana tu? Macam mana nak ni kodnya? Macam mana? Ada 4. Asyik cuti je. Ha, Brim dah masuk kan? Kod dia 4 dia terbalik. 4 terbalik. Di mana 1 4? Okey, korang bagi tahu tangan kanan ke, tangan kiri ke, pinggang ke, bahu ke? 5 4 4. Mana 5 4 4? Tiba 4 4. Dia sejuk tu kan, hak dia. Kiri kan, bahu kiri. Bahu kiri. Bahu kiri yang ni. Kenapa aku tak nampak ni? Yang beriman je ke boleh nampak ni? Mana? Tak ada pun. Ke bahu kanan. Yang aku nampak ni je 5 bahu dekat belakang, dekat bahu kanan ni. Tu 4 eh? Bukan dah. Ya Allah, dia tak nampak guys. Bahu kiri 4 dia terbalik. Oh, 4.
Lagi? Lagi? Ni eh, yang yang macam masa salib tu eh. 4. 5, 4. Lagi? 7. 5, 4, 7, 4. Ke macam mana? Dia E. Dia E A M. Haa. Belakut. Sekejap. Apa password dia ni? Kodnya. 5, 4. Dia memang tinggi ke atau kau yang pendek? Aku yang pendek. Dia apa ni? Game assignment deh. Apa passwordnya ni? Hello, hello, welcome to the stream. 5, 4, 7, 4. Ni macam 7 dekat tulang belakang dia ni, nampak ni. 5, 4, 7, 7. Ke setiap game lain kod kot. 4, 3, 5, 0. 4, 3, 5, 0 yang Syed beritahu tadi. Oh ke memang sama? Confirm eh, 4, 3, 5, 0. Dia bukan lain game lain ni eh. Okey lah ni. Tekuk dia ada 3. Tekuk ada 3. Tekuk ada 3. Okey, 4, 3, 5, 0 eh. Jom. Okey dah kau. Door is locked. Aik, macam mana aku nak keluar? Macam mana nak keluar? Aduh. Macam mana kita nak keluar, geng? Oh, alamak. Dia main-main. Eh, yang korang cakap dart tu? Belum eh? Lelaki tu broken ke Wan? Haa. Dia punya awet tinggalkan dia. Jom. Halo, halo OP. Selamat datang. 4, 3, 5, 0 kan? Hei. Ini takkan dia bagi jalan dengan tenang. Kan? Takkan tak ada ni. Game ni memang akan buka sendiri pintunya. Wah, itulah. Ada, tapi ada setengah. Ni ada kunci kan macam tadi tu. Kita pergi save terus eh. 4, 3, 5, 0. Aduh mak, aduh mak. Aku takutlah nak lalu. Ni mesej ada sebab dia botak. Terpaksa GF dia tinggalkan. Oh tu mesej sebab dia botak. 4, 3, 5, 0. Aik, macam nak tulis? Oh, macam ni. Okay, dah. Tak boleh buka pun? Salah lah. Macam mana ni? Salah lah. Enter. Ke bukan? Bukan. Ya, yeah, salah. Ha, dia lain game lain. Try 4570. Bukan juga. Tadi yang aku nampak tadi 4577. Mungkinlah. Salah. Tadi Rena cakap 3. Tadi sumpah aku tak nampak 3 Rena. Aku nampak 7. 4, 3, 5, 7. Bukan juga. Maksudnya tu kod dia bukan itu. Hah? Maksudnya tu kod dia bukan itu. Kosong kat belakang tu memang tak boleh keluar eh. Tak boleh keluar maksudnya.
4350 ah. Dah tulis pun tak boleh juga. Ha, yang last tu tak boleh, tak boleh tekan. Dia last tu memang kosong. Kiranya 435 lah. Ke 534. Lima tiga empat, tiga empat lima, try. 3450. Tak boleh. 4450. Tak boleh juga. Alamak, dia dah pergi dah, macam mana? Macam mana tu? Mana ada tiga tadi? Ada tiga eh dekat tengkuk. Kenapa aku tak nampak? Aku nampak ada tujuh. Dia mesti ada tujuh. 7530 sekejap. Tak boleh juga. Tak boleh juga. Pisang, pisang. 4750. Tak boleh. 4050. Tak boleh. Alah, semua salah. Pisang, tulis nama game ni apa. Is Simon there, nama dia? Iwan Palau ke? Riz, sorry Riz. Sorry Riz, tak nampak. Sorry Riz, tak nampak komen. Haa sudah, haa sudah, dia dah pergi dah. Yang aku nampak tadi ada 7 dengan 5 je. Yang lain memang tak nampak. Bukan juga. 7050 dah 70. Eh, jap. 70. Ah, bukan. Ah, sudah. 0507. Bukan juga. Tapi nampak 5 dengan 7 je tadi. Boleh pergi balik tak? Bang, abang ada balik tak? Dia setiap game lain ni. Benda tu tak boleh pusing ke? Pusing. Sekejap, kita try pergi balik. Bismillah, bismillah. Alamak, mana dia jalan dah? Ah, pisang. Ah, pisang. Pisang, pisang. Kat dat ke? Yang korang cakap dat tu? Yang korang cakap dat tadi? 4, 2, 7, 9. Hah? Betul ke? 4, 2. Sekejap. 4, 2, 6. Empat dua enam sembilan. Empat dua enam sembilan. Empat dua enam sembilan. Kita try. Eh, tapi mana boleh? Empat dua enam sembilan. Macam mana? Mana boleh? Cuba buat 4351. Tak, ujung tu kena kosong. 4, 3, 5. Oh, boleh pula tekan satu hujung tu. Syukri Illuminati tu. Syukri, mana kau tahu ni Syukri? Kau memang Illuminati lah Syuk. Okay, ada. Press E to drink grape juice. Press E to pick up a piece of a picture. Oh, baik lah Syuk. Dia apa ni? Assignment there tajuk dia. Race.
assignment there, assignment di situ ke tajuk dia. Oh, apa tu? Percaya tu. Oh, oven. Siapa yang turn on? Oh, oh. Oh, dia bergerak sendiri. Oh, dia main kerusi malas. Kalau tak angkat, apa jadi? Simon dia. Ah! I'm coming for you. No, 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 no. I'm coming for you. Macam mana Syuk tahu Syuk? Password. Tak ada apa. Buka lah balik. Aduh nah. Mari sini, ada benda nanti. Alamak. Kita dapat gambar kan? Kita kena pergi ni lah. Bilik depan tu. Oh, ni ada kat sini pula dah. Benda ni mengejar ke ni? Eh, aku tak yakin lah. Takkan ada benda tu mengejar. Bismillah, bismillah. Ah, bunyi pula dah. Nak pergi angkat ke nak pergi letak dulu? Aku rasa letak dululah gambar ni. Okay, dah. Lagi satu gambar. Ni tak buka eh. Siapa dua yang tutup lampu ni? Bismillah, bismillah. Ni nak buka kat mana eh lampu ni? Oh, lampu ni pergi ni. Kena pergi angkat. Okey. Bismillah, bismillah. Wow! Kejap, kejap, kejap. Sebelum aku angkat, aku nak buka lampu dulu kejap. Ah, okey, okey, okey. Baru baru boleh angkat. Okey, barulah tenang. Ah! Apa benda bodoh? No, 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 Simon, Simon not here. Oh, game ni, ah, game ni. Ya Allah, terkejut. Sorry, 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 sorry. RIP, hateful user. Korang nak IP jadi kan? You asked for it. Game ni tak salah saya, ada multiple ending kan? Taklah nak spoil, jangan. Kenapa bang? Ada lipas tadi. Tu saya jerit tu. Sekejap, kita nak ke mana lagi ni? Kenapa aku buka lampu eh? Nak tercabut wan bulu dada aku kau jerit. Sorry, sorry, sorry. Alamak, dia main-main lah. Haa, memang ada ending lain kan? Dia ada multiple ending kan? Bismillah, bismillah. Oh, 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 oh. Siapa pula yang call? Hello? Aduh, dia main tutup lampu lagi lah. Dia tutup lampu lagi. Dia call siapa? Dia tutup lampu lagi. Aduh, janganlah main tutup lampu. Wah, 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 wah. Hantu pencuri ni, hantu ni bukan pencuri lah ni. Mula kita orang ingatkan pencuri. Dia kau Abang Iwan. Bila nak buka ni, laparlah. Sabar-sabar, lagi 15 jam je nak buka. Dia nak main dengan abang tu. Pisang. Mainlah dengan orang lain. Allah, ni tak boleh lalu. Pitching tu, pitching. Tu dia. Eh, wah, dia tengok-tengok aku. Ncak. Mba.
YOLO je. YOLO pergi kat dia ke jalan sana? Pergi kat dia ke? Sadonya kan? Psycho tu. Macam mana ni? Nak jalan kat dia ke? Nak jalan belakang ni? Itu Simon. Serius lah, abang nak duit raya. Ah, minta ni. Dia banyak duit raya. Jalan sana. Kepala banyaknya. Kepala keyboard dia. Dia terekam ke? Aduh. Ramai rupanya. Dia bawa member. Tempat lalu abang-abang. Abang Sador. Aduh. Semua tengok aku. Kenapa? Kenapa semua tengok aku? Kenapa? Weh! Jadi, itu semua hanya mimpi? Kita ramai-ramai kena scam. Rupanya mimpi. I miss the day when his friend would call and ask for him. I cannot seem to let that go. Apa benda ni? Mimpi je. Tu je. Syukri, thank you. Ketupat dodoi. Ni mesti abang GB. Ha, gelap. Low on pitching. Habis dah. Yeay, dah habis. Habis dah gambar perempuan ni. Ada satu lagi. Ah, benda tadi. Toyol lah tadi. Ada orang buat suspend lah. Alah, baru nak gorak abang GB tu. Lambat. Dah, muka TV. Jom kita layan Atroman. Gila nyak lebar. Toyol lah tadi. Bang, dia suruh ambil ubat dia lagi. Ambil ubat? Pergi dapur bang, ada kertas. Kertas. Oh, dah hilang dah safe tu. Sekejap, ni apa? Oh, ada kerusi pula dalam ni. Kejap eh. Ada kertas. Oh ni. Oh, piece yang terakhir. Okay. Ada jadi apa-apa ke? Tak ada. Tandan dia call. Hello. Hello, I was wondering if you happen to need to get your furnace cleaned. Furnace apa? And if I could potentially speak with Simon. Oh, suara dia bertukar. No, Simon not here. Sorry, wrong number. Nak cakap dengan Simon. Gambar bini dia ke? Tak tahu. Tapi gambar perempuan. Tak ada buka inventory lah pula. Oh, gelap. Kenapa ni? Kena lari cepat ke? Kenapa vision jadi gelap? Aduh, habis dah ke? Apa jadi? My son Simon, I let him get killed. Oh, Simon anak dia. Aku biarkan dia dibunuh. We live in the woods far away in the middle of nowhere. Kami hidup di dalam hutan, jauh. Jauh dalam hutan, sorang-sorang. I know there is a lot of wild. Aku tahu banyak binatang liar main area sini. Aku tahu sebelum ni. But I still lock Simon. Tapi aku masih biarkan Simon main kat luar. Walaupun sekejap I walk inside to get some water. Aku masuk dalam nak pergi ambil air je. Dia biarkan Simon seorang-seorang kat luar. Lepas tu I remember taking a photo of him. Aku ingat aku ambil gambar dia sebelum dia kena makan dengan serigala, wolf. That photo has haunted me ever since. Oh, gambar tu menghantui aku sejak pada tu. Aku cuba untuk koyak gambar tu, tapi aku masih tak dapat hilangkan gambar tu dari ingatan aku. Gambar yang kita cari tu. Rest in peace Simon, I hope to meet you, soon. Rest in peace Simon. Dia cakap anak dia lah.
Tu yang orang call mah tu Simon, Simon, Simon. Faham, misteri. Rupanya anak dia. ADHD 1 per 3. Oh, kita baru ending pertama. Tak apa, nanti kita dapatkan ending yang lain.